mendapati MO sindiket ini adalah menyasarkan kenderaan mewah dan menyalin frekuensi kunci kenderaan tersebut semasa ditinggalkan. Ahli sindiket akan cuba membuka kenderaan tersebut dan setelah berjaya, jammer akan diaktifkan untuk menghalang GPS kenderaan berfungsi semasa kenderaan dilarikan ke negeri Kelantan sebelum diseruduk masuk ke negara jiran. Sindiket ini dipercayai telah bergiat aktif sejak 3 tahun yang lalu, iaitu mulai tahun 2018, dan setiap ahli akan dibayar upah mencecah ringgit Malaysia 2,500 bagi setiap kenderaan yang berjaya dicuri mengikut peranan yang telah ditugaskan. Mereka mempunyai rangkaian ahli di Lembah Kelang sehinggalah di negara jiran. Setakat ini, sebanyak 62 kes kecurian kenderaan mewah di Lembah Kelang telah berjaya diselesaikan dengan penangkapan ahli sindiket ini. Kesemua suspek yang ditangkap tidak mempunyai sebarang rekod jenayah lampau. Tarif riman adalah sehingga hari ini dan riman akan diminta bagi membantu siasatan selanjutnya. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkenaan kes ini diminta untuk menyalurkannya dengan cara menghubungi bilik gerakan IPD Sentul di talian 03-4048-2206, hotline Polis Kuala Lumpur di talian 03-2115-9999 atau mana-mana balai polis yang berhampiran.